para salaf, keluarganya, sahabatnya, tabi'in, syuhada salihin, ulama salafus salih, wabil khusus al-musannif dan kitab Syekh Ahmad Ad-Dardir, dan juga kepada guru-guru kita yang berada sama di masjid atau yang tadi menjadikan dunia. Mudah-mudahan di masjid ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa diberi kesihatan jasmani maupun rohani, zahiran dan batinan, rezeki yang banyak serta halal guna beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah bergabung ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala diampunkan dosanya, diterima masyarakat-Nya, dirahmatnya, serta dimasukkan ke surganya. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan kita semua jadikan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang salih-salihah, yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulnya, serta menjadi qurratu a'yun, penunjuk mata kepada ibu bapanya, bermanfaat bagi bangsa negara, terutama bagi agamanya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah wa ala kulli salatu bisyawbillahi lana wa lahu bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fadli wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah summa alhamdulillah alladzi ja'alna minan nasirin wa afhamana min 'ulumi ulama'ir rasikhin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده وتركنا على مهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا خليق. ونصلي ونسلم على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin warzuqna hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin waj'al lana khalisatan liwajhikal karim ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Pertama, sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lafaz yang mulia, lafaz yang disukai, iaitu lafaz Alhamdulillahirabbil alamin, di atas nikmatnya yang diberikan kepada kita, sama ada nikmat itu berupa sihat walafiat serta Islam dan iman. Dengan di mata sebuah jualan kita dapat melaksanakan kewajiban kita, iaitu salat fardu maghrib secara berjamaah, dan dengan di mata sebuah jualan kita dapat menghambakan dan mengabdikan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan keduanya, pribadi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada ahli pihak masjid yang sudi menjemput saya. Saya ingat sekali pernah saya datang sini kalau saya lah. Sebab tu Tuan Haji semua tu saya tak perasan. Dia tak ingat sekadar lama sangat tu Tuan. Tak ingat. Allahu Akbar. Saya ucapkan terima kasih sebab berdasarkan hadis Rasulullah SAW, ya la yaskurillah man lam yaskurin nas. Kata Nabi, tidak bersyukur kepada Allah orang yang tak pandai bersyukur kepada manusia. Jadi pada sekali ini sama-sama, khususnya saya pribadi, terima kasih sekali lagi kepada pihak masjid yang menjemput Al-Fakir ini untuk kita sama-sama membahas, membincang yang dibagi tajuk iaitu Ibrah Isra wal Mi'raj ini, insyaAllah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahimakumullah wa fizakumullah. Jadi Isra wal Mi'raj ini, kalau kita rujuk umpamanya dalam kitab Khulasah Nurul Yakin
tentang sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya fi sanatil asyirah minan nubuwat, pada tahun ke-10 kenabian Nabi tuan-tuan. Ini sebelum berlakunya Isra wal Miraj. Nabi cukup Allah bagi cobaan yang cukup menduga dikatakan. Kenapa tuan-tuan? Karena pada tahun 10 kenabian itu orang yang menjadi tulang belakang, orang yang menjadi tonggak kepada Islam ini tuan-tuan, untuk dakwah Nabi, pada tahun itu beliau wafat. Siapa mereka? Tak lain tak bukan As-Sayyidah Khadijah binti Khuwailid, isteri baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini berlaku pada tahun ke-10 kenabian. Kalau kita tengok bagaimana isteri beliau tuan-tuan, ini orang yang betul-betul bertukus lumus di atas perjuangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membawa Islam ke seluruh dunia sampai kepada kita hari ini. Ini di antara jasa daripada isteri baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika mana tahun itu tuan-tuan, Allah menjemputnya. Bila Allah menjemput, of course tuan-tuan, Nabi terasa terpukul sangat-sangat. Sedih tuan-tuan Nabi. Ya, itu pada tahun itu. Kenapa Nabi sedih tuan-tuan? Sebab kata ulama, wa kanat tuhibbuhu. Sayyidatina Khadijah ini orang yang sayang sangat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau dikata di antaranya wa tamnahu min azza Quraisy. Ini di antara orang yang dapat menghalang orang yang menyakiti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah Sayyidatina Khadijah. Dia kenapa tuan-tuan? Orang-orang kafir masa beliau ada tak berani menyakiti Nabi tuan-tuan. Sebab inilah dia punya aura keizahan, sebab dia termasuk di kalangan orang yang jutawan, yang kaya pada ketika itu. Semua orang kufar ini tak berani tuan. Jadi pada tahun ke-10 ini, maka beliau, isteri baginda ini, dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Sangat sedih tuan-tuan. Nampak tu? Baik. Pada 10 kenabian itu juga, selang sebulan daripada wafatnya Sayyidatina Khadijah ini, meninggal pula orang nombor 2 yang menjadi tonggak juga kepada dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa mereka tuan-tuan? Tak lain tak bukan adalah ammuhu, pak saudara Nabi, iaitu Abu Talib. Allahu Akbar. Ini pun satu tuan-tuan, ini orang yang nombor 2 yang sungguh, walaupun dia, kita tahu semua sampai akhirnya disebutkan dia tak mengucap bukan bersyahadat, tapi dalam hatinya tuan-tuan, kata ulama dalam kitab tersebut, siapa Abu Talib ini mengiyakan, mentasdikkan dan membenarkan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ketika beliau ada pun, walaupun Sayyidatina Khadijah meninggal, orang Quraisy, orang kufar ni tuan-tuan, tak berani sangat untuk menyakiti Nabi kita. Sebab apa? Karena ada penghalang nombor 2 ni, iaitu Abu Talib, orang yang disegani di kalangan orang-orang musyrik Arab ketika itu. Jadi selang sebulan kewafatan isteri baginda, maka Abu Talib ini pun meninggal tuan-tuan. Allahu Akbar. Jadi akhirnya apa? Sedih Rasulullah. Sebulan tuan-tuan, lepas isteri baginda meninggal, sebulan meninggal pula pak saudara ni. Allahu Akbar. Sebab tu ulama sebut pada tahun itu dipanggil apa? Amul Huzn, tahun kesedihan. Tuan-tuan, tak payah kepada Nabi kita. Kalau kita sendiri tuan-tuan, orang rumah kita meninggal, apa macam? Sedih tuan-tuan. Allahu Akbar. Pak saudara yang orang yang bertukus lumus sama ni, yang memperjuangkan dakwah Nabi, meninggal pula. Orang yang banyak jasa bakti tuan-tuan meninggal. Of course tuan-tuan sedih. Sebab tu ulama sebut pada tahun itu dipanggil tahun Amul Huzni, tahun kesedihan buat baginda sallallahu alaihi wasallam.
Tuan-tuan, puan-puan muslimin, muslimat rahimakumullah fi zakumullah. Ini pada tahun ke-10 kenabian. Jadi Isra wal Mi'raj, khususnya pada tahun wal hadiya asyara minan nubuwah, pada tahun ke-11 kenabian Nabi, maka Allah faqad akramahullahu bil Isra wal Mi'raj. Maka pada tahun ke-11 kenabian tuan-tuan, Allah muliakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara macam mana Allah Taala buat? Allah buat kepada Nabi kita dengan Nabi di Isra dan di-Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan, sebab apa? Ini Allah muliakan Nabi kita sebab tahu Allah kesedihan yang berlaku kepada Nabi kita, tuan-tuan. Orang kekasih Allah, takkan Allah diamkan macam itu. Sebab tu Allah bagi hadiah, Allah muliakan, Allah gembirakan hati Nabi dengan cara macam mana? Allah dibuat Isra wal Mi'raj untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan muslimin, muslimat rahimakumullah fi zakumullah. Sebagaimana Isra wal Mi'raj semua tahu al-maklum, tuan-tuan, diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, khususnya surah Al-Isra. Apa Allah sebut? Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Tuan-tuan, puan-puan muslimin, muslimat rahimakumullah, ini dalil yang menyatakan ada berlakunya Isra wal Mi'raj ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa mana-mana orang yang tak percaya dengan Isra wal Mi'raj, maka hukumnya kafir, tuan-tuan. Orang yang tak percaya dengan berlakunya Isra wal Mi'raj, maknanya orang itu keluar daripada Islam, murtad. Tuan-tuan, sebab apa? Betul benda ni, tuan-tuan. Ini berlaku Isra Mi'raj itu apa? Memang Isra Mi'raj ini adalah untuk menguji keimanan seseorang. Apa tidaknya, tuan-tuan, Isra Mi'raj ini menguji kepada minda kita. Itulah Isra. Bagaimana Nabi nanti, kalau kita sebut nanti, bagaimana Nabi bila menceritakan Isra wal Mi'raj, tuan-tuan, apa jadi? Haru biru, tuan-tuan, rakyat ketika itu. Dulunya Nabi digelar Al-Amin, orang yang dipercaya, sebelum berlakunya Isra wal Mi'raj. Tapi bila mana berlaku ini, bila Nabi ceritakan kepada penduduk Mekah, apa macam? Tak ada lagi kata-kata Al-Amin, tak ada, tuan-tuan. Apa yang diberi gelaran kepada Nabi kita? Al-Kazzab, pembohong. Macam orang kata, buka mulut saja bohong. Itu Yahudi, tuan-tuan. Yahudi hari ini buka saja mulut bohong, buka mulut saja bohong, betul. Bagaimana penduduk Palestin suruh pindah ke satu tempat untuk selamat daripada tembak dan sebagainya, Al-Qassam sebut jangan pindah, tetap di rumah. Tapi orang awam ni ikut juga rentak arahan daripada Yahudi. Tak sampai pada satu tempat yang dituju, sampai di pertengahan jalan apa macam ditembak, dibom dia, tuan-tuan. Inilah orang Yahudi, buka mulut saja bohong. Yahudi, tuan-tuan. Nabi begitu juga. Selepas menceritakan Isra wal Mi'raj ini, tuan-tuan, apa jadi? Nabi digelar Al-Kazzab, pembohong. Tak ada lagi nama-nama Al-Amin, tak ada, tuan-tuan. Nabi digelar apa lagi? As-Sahir, orang ahli sihir. Pandai buat sihir, dia kata. Tuan-tuan, Allahu Akbar.
Nabi ketika itu lagi apa disebutnya, dipanggil lagi gelaran tukang syair. Oh, macam-macam dah tuan-tuan. Dah tak percaya dengan Nabi. Nampak? Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah fizakumullah. Jadi cuba kita telusuri ayat ini. Kata Allah Subhanahu wa taala, ini jelas menyatakan bahwasanya yang berlaku kepada Nabi, tuan-tuan, ulama sepakat, jumhur ulama semua kata Nabi berlaku Isra wal Mi'raj bukan roh dia saja, tuan-tuan. Roh dengan jasad sekali dijumpakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, benda ni itu saya kata tadi, Isra wal Mi'raj mencabar kepada iman, mencabar kepada minda kita. Tuan-tuan, kalau menurut minda kita, mana boleh berlaku, tuan-tuan? Mana boleh menerima benda tu? Tak masuk akal langsung. Nampak tu? Kalau menurut minda kita, benda itu tak masuk akal. Tapi walaupun itu masuk akal, wajib percaya tak? Wajib. Kalau tidak, menjadi murtad, kafir kita. Nauzubillah. Nak percaya macam mana? Jangan guna akal, guna mata hati kita, baru menerima, tuan-tuan. Allahu Akbar. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah fizakumullah. Ibrah maknanya pengajaran. Isra perjalanan Nabi minal masjidil aqsa ilal masjidil haram. Mi'raj perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa ke mustawan sekali, paling atas sekali. Baik. Kata Allah Subhanahu wa taala, Subhanalladzi, Maha suci Allah, asra bi abdihi, yang telah menjalankan hamba-Nya. Maksud hamba di sini adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Allah jalankan lailan, pada waktu malam, macam hari inilah. Daripada mana Allah jalankan Nabi kita? Kata Allah, minal masjidil haram, bermula daripada Masjidil Haram. Di mana Masjidil Haram? Di Makkahul Mukarram. Lalu Allah perjalankan Nabi kita dari Masjidil Haram pergi ke mana? Ilal Masjidil Aqsa, menuju ke Masjidil Aqsa. Di mana Masjidil Aqsa? Di Palestin hari ini. Yang hari ini masih berlaku peperangan. Terus kata Allah Ta'ala, Allazi barakna haulahu. Kemudian kata Allah, kami berkati di sekelilingnya, yakni batil di Baitul Maqdis, yakni Masjid Aqsa. Untuk apa Allah jalankan Nabi kita waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Apa tujuan Allah? Kata Allah, linuriyahu min ayatina, untuk aku perlihatkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ayatina. Min di sini kalau kita belajar ilmu nahwu, min biasanya orang mertikan dari, tuan-tuan. Tapi min itu bukan setakat itu makna min. Banyak makna min. Makna ba'id, makna ibtida, permulaan. Apa tu? Macam-macam min maknanya. Makna min kat sini apa maknanya? Min ayatina, kata Allah, aku perlihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sebahagian ayatina, ayat-ayat aku, kata Allah, kekuasaan kami, kata Allah. Innahu huwas samiul basir, sesungguhnya Allah itu dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah fizakumullah. Tuan-tuan, baik. Allah mulakan dengan permulaan subhana. Kenapa Allah mulakan subhana, tuan-tuan? Kenapa tak mulakan alhamdulillahilladzi asra bi abdi? Kenapa? Allah mulakan dengan perkataan subhana. Ulama menyebut, kenapa Allah tak sebut alhamdulillahirabbil alamin macam mana Al-Fatihah kan? Tak dimulakan alhamdulillah, tapi Allah menggunakan subhana. Kata ulama, Allah ini mengajar kepada kita, tuan-tuan. Al-Quran ini mengajar kepada kita. Pertama apa? Hikmah menggunakan subhana, kata ulama. Allah mengajar kepada umatnya, yakni kita, tuan-tuan, supaya kita bila nampak
berjumpa dengan benda-benda yang menakjubkan, maka kita diperintah untuk mengucapkan subhanallah. Nampak? Itu hikmah kenapa Allah sebut subhanalladzi. Apa saja dalam dunia ni tuan-tuan, kan, mesti kita pada satu masa akan menjumpai benda-benda yang luar biasa. Bila kita jumpa, maka disuruh kita untuk mengucapkan subhana, maha suci Allah. Yang kedua, kata ulama, kenapa Allah sebut subhana, tak memberikan alhamdulillah umpamanya dan lain seumpamanya? Subhana ini, kata ulama, adalah untuk mensucikan Allah daripada pendustaan yang dilemparkan oleh orang-orang penduduk Mekah kepada Nabi kita Muhammad SAW. Yang saya sebut tadi, bila mana Nabi ceritakan benda ini, Nabi digerak Al-Kazzab. Dan apa yang berlaku pada Nabi kita, tuan-tuan, bukan kehendak Nabi nak pergi ke atas langit itu, bukan kehendak. Siapa yang buat itu? Allah sendiri. Sebab tu Allah menggunakan subhana, maha suci Allah, kata Allah. Suci daripada apa? Suci daripada pembohongan, suci daripada penistaan, suci daripada gelaran-gelaran yang dilemparkan kepada Nabi. Sebab yang berlaku pada Nabi itu kehendak Allah, bukan kehendak Nabi kita. Dapat tahu? Itu kenapa Allah sebut subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Baik, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah, subhana ini di antara kalimat kata Nabi yang Allah sangat-sangat suka. Hadis sahih, kata Rasulullah, ahabbul kalam ilallah arba'un. Ada 4 perkataan yang Allah sangat suka. Itulah Nabi sebut. Rujuk dalam kitab Hadis Bulughul Maram, karangan Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Hadis sahih, tuan-tuan. Kata Nabi, di antara perkataan yang Allah suka ada 4, kata Rasulullah. Pertama apa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu, tuan-tuan, ini 4 perkataan ini sangat-sangat suka Allah, kata Rasulullah. Jadi kata Nabi, la yadurruka min ayyihinna bada'ta, kata Rasulullah. Tidak jadi masalah daripada mana saja kamu nak mulakan perkataan ini, kata Rasulullah. Tak ada masalah. Daripada alhamdulillah ke, la ilaha illallah ke, Allahu akbar ke, tak kisah. Jadi baca 4 kalimat tadi. Tuan-tuan, terus kata Rasulullah lagi, hadis lain, kalimatani khafifatani ala lisan. 2 kalimat yang mudah diucapkan ke atas lisan. Saqilatani fil mizan. Dan 2 kalimat ini nanti memberatkan kepada neraca timbangan. Habibatani ila rahman. 2 kalimat ini Allah menyukainya. Pertama apa kata Rasulullah? Pertama, subhanallah wa bihamdihi. Kedua, subhanallahil azim. Itu, tuan-tuan, pendek saja, no? Ni gunanya Allah sebut tadi subhanalladzi asra bi abdihi. Pendek saja, tuan-tuan, tak kena hafal. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Baca apa-apa, tuan-tuan. Ketika kita tunggu isteri kita umpamanya, berzikirlah, jangan borak. Begitu juga isteri kita tunggu suami, baca, berzikir ayat lafaz ini, zikir ini. Dan ianya nanti bila kita mati nanti, tuan-tuan, ketika mana ditimbang, jangan berkat zikir ini boleh memberatkan kepada timbangan kita, pastinya kepada timbangan yang sebelah kanan. Bila sebelah kanan berat, maka cerah tempatnya di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, ni kenapa Allah sebut subhanalladzi asra. Allah tak sebut alhamdulillah, Allah tak sebut la ilaha illallah. Nampak? Baik, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah fi zakulullah. Kata Allah asra bi abdihi.
Allah menjalankan hamba-Nya. Ulama sebut sekali lagi, Allah menjalankan Nabi kita bukan roh tuan-tuan, tetapi ianya adalah dengan jasad Nabi sekali. Itu yang diperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita. Dan ingat tuan-tuan, sebelum berlakunya Isra wal Mi'raj, memang benda ini semua tuan-tuan di luar jangkaan, di luar minda kita. Bayangkan Nabi sebelum berlaku Isra ini apa benda? Ulama menyatakan Isra ini berlaku ikhtilaf dari segi bulan apa tarikh dia, tapi tak ada masalah. Begitu juga Nabi berlakunya Isra ini, ulama pun ikhtilaf. Ada yang menyatakan ketika berada di rumah Ummi Hani, yang kedua ketika berlaku ketika Nabi tidur di Hijr Bait Ismail tu, di Kaabah tu. Itu kata ulama. Ketika mana tuan-tuan sebelum diisrakan Nabi kita ni apa jadi? Dibuat pembedahan. Allahu Akbar. Di situ pun dah luar biasa tuan-tuan. Buat bedah apa? Dibedah belah Nabi. Dada Nabi dibelah tuan-tuan. Siapa yang belah? Doktor pakar ke? Ya, doktor pakar, tapi bukan manusia tuan-tuan. Siapa dia? Malaikat Jibril. Allahu Akbar. Dibedah tuan-tuan. Dibuat apa? Dikeluarkan. Apa yang dikeluarkan? Hati Nabi. Tuan-tuan, Doktor Hadir boleh tak buat uji? Dikeluarkan hati ni tuan-tuan, dicuci. Pakai apa? Pakai air Zam-Zam. Dicuci kotoran-kotoran. Masuk kotoran apa? Hasad, dengki, akhlak mazmumah, semua ini dibuang pada hati Nabi. Ini sebelum berlakunya Isra. Dah bersih, maka dimasukkan dalam hati Nabi 4 perkara. Pertama apa? Hilman, kesabaran. 2, ilman, ilmu. 3, yakin. 4, Islaman, agama Islam tu. Masukkan ke dada Nabi kita Muhammad SAW. Selepas tu apa macam? Luka ke? Dia dapat jadi tuan-tuan terus masukkan balik, tak ada bekas pun. Allahu Akbar. Ni hebatnya doktor Nabi. Nah, kalau doktor kita ni tuan-tuan berbekas, ada jahitan. Dah habis jahitan nanti ada lagi kesan tu. Nabi tak ada. Allahu Akbar. Jadi maknanya apa tuan-tuan? Sebelum berjumpa dengan Allah, dibersihkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhirnya Isra Mi'rajkan tadi dengan malaikat Jibril membawa apa ni? Haiwan yang bernama Burak. Ni haiwan itu tuan luar biasa. Kita tak tahu macam mana. Ulama sebut Burak ini sekali langkah jauhnya tuan-tuan sejauh mata memandang. Cuba kita pandang mata kita tu sampai mana jauh kita tu, pandangan kita sejauh itu. Sekali melangkah Burak ini macam itulah jauh. Tuan-tuan nampak? Tu saya kata tadi, ini belum Isra ni. Semua memang di luar jangkaan. Allahu Akbar. Jadi tak heran tuan-tuan. Jadi kata Allah menjalankan Nabi kita bermula malam. Dimulakan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dalam perjalanan ini tuan-tuan, sebab kita nak ambil ibrah ni, pengajaran kena tahu ceritanya. Tadi ni bagi ibrah Isra wal Mi'raj. Ibrah apa? Pengajaran. Macam mana nak ambil pengajaran kalau kita tak tahu isi dalam Isra wal Mi'raj? Nampak tu? Jadi maknanya tuan-tuan, mau tak mau kita kena cerita pasal Isra wal Mi'raj, baru kita boleh mengambil pelajaran daripada apa yang berlaku kepada Nabi kita. Isra, sekali lagi apa? Perjalanan Nabi kita dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sekali lagi tuan-tuan, bukan ditempuh, bukan sehari dua, bukan sebulan, tapi dalam satu malam saja. Allahu Akbar. Nampak tu? Zaman Nabi kita tak ada kapal terbang tuan-tuan, tapi itulah lebih tak. Dia pakai terbang, dia punya ni apa, dia punya kendaraan dia. Tuan-tuan, jadi tak heran. Allahu Akbar. Dalam perjalanan
bermacam-macam Nabi jumpai, tuan-tuan. Dan ingat, apa yang dijumpai oleh Nabi pada waktu Isra wal Mi'raj, ianya akan berlaku, tuan-tuan. Itu bukan saja-saja cerita tu. Perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, macam-macam Nabi jumpa. Daripada Mi'raj, daripada Masjidil Aqsa ke Mustawan atas sekali, juga Nabi menjumpai. Semua itu, tuan-tuan, nak membuktikan dia akan berlaku benda ni. Itulah dia. Di antaranya, kalau kita baca cerita ni, tuan-tuan, sampai ke pagi tak habis-habis cerita ni. Panjang cerita ni, tuan-tuan. Daurah berapa hari boleh habis, kalau sehari tak boleh habis, kalau kita nak cerita semua tu. Tapi tak apa, kita cuba kupas sikit-sikit je. Pertama, dalam perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Nabi di tengah perjalanan dia menjumpai satu kaum, disebutkan oleh ulama fasaru. Malaikat Jibril, Mikail serta Nabi berjalan, sama-sama mereka kurang. Di pertengahan jalan, Nabi berjumpa satu kaum, yang mana kaum ini kata ulama yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawm. Kaum ini, kata ulama, Nabi menjumpai kaum ini dalam satu hari itu mereka sedang bertanam, bercocok tanam, tuan-tuan. Misal kata, senang kata macam kita makan apa? Makan beras kan? So kita menanam padi kat sawah tu kan. Di tengah tengok Nabi, satu hari dia siap. Satu hari, tuan-tuan, dah siap dalam sehari itu. Yang adanya dalam satu hari itu juga, tanaman tadi ditanam ini tumbuh, lepas tu dibuai pula. Dalam satu hari juga dibuat. Allahu Akbar. Nampak tu, tuan? Tu saya kata, daripada awal sampai habis memang cerita yang cukup luar biasa, yang memuji, yang mencabar keimanan dan minda kita. Allahu Akbar. Sekali lagi, tuan-tuan, walaupun macam itu, kalau menurut logik, kita tak akan masuk pada otak kita, tuan-tuan. Cerita tak akan masuk. Tapi walaupun tak masuk, jangan tak percaya. Kalau tak jadi kafir kita, tuan-tuan. Gunakan mata hati kita. Sebab apa sebenarnya, tuan-tuan? Ini Allah punya kerja, bukan Nabi. Allah punya kerja. Bila Allah punya kerja, tak ada masalah. Jadi orang ini satu hari menanam, satu hari menuainya. Bila dituai, tengok belakang, tumbuh lagi. Dituai tak habis, tengok belakang, tumbuh, tuan-tuan. Allahu Akbar. Jadi Nabi heran. Kata Rasulullah, ma haza ya Jibril, apakah benda ni? Tak pernah saya tengok benda-benda ni, tanam buah, diambil, lepas tu tengok tumbuh balik. Kata Jibril jawab, qala haula al-mujahiduna fi sabilillah. Kata mereka, Muhammad, ya Rasulullah, itulah orang-orang yang berjihad di jalan Allah, seperti di Palestin hari ini, tuan-tuan. Maknanya apa? Pahalanya sangat besar. Sangat-sangat besar. Yang kedua, perumpamaan ini yang dituai satu, ini tuai, lepas tu tumbuh balik, kan? Kata ulama, wama anfaqu, orang-orang yang menginfakkan hartanya. Wama anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifu. Orang yang dermawan, orang yang kaya raya, walaupun tak kaya raya, tuan-tuan, kita belajar kaya. Macam mana? Kena bersedekah. Tak semestinya orang kaya bersedekah, tuan-tuan. Kita yang tak berapa kaya, tak ada masalah. Jangan bimbang. Bila mana kita sedekahkan harta kita, tuan-tuan, tak akan berkurang. Inilah umpamanya Allah lipat gandakan, tuan-tuan. Nampak tu? Ni yang Nabi jumpai. Dan malaikat Jibril menjawab persoalan Rasulullah SAW. Baik. Yang kedua, lepas tu apa lagi Nabi kita menjumpai, tuan-tuan? Wa wajada rihan tayyiban. Nabi menjumpai, dapat menghirup bau yang sangat wangi. Nabi hidup tak pernah jumpa wewangian yang seumpama itu. Jadi Nabi heran, apakah benda ni wangi-wangi sangat ni?
Kan? Minyak wangi kasturi kalah lagi tuan-tuan. Sangat wangi. Sebab tu Nabi kita tanya, ya Jibril, ma hadhir ra'iha, apakah bau ini, apa yang sangat wangi ni, apa benda? Nabi tak tahu, Jibril pun bagi tahu. Apa Nabi bagi tahu? Disebut hadhir ra'ihatu masyita binta fir'an wa auladiha. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah wewangian masyita yang menjadi tukang sisir kepada anak Fir'aun dan anak-anak mereka. Maknanya ini wewangian masyita dengan anak-anak dia, tuan-tuan. Kenapa? Kata Malaikat Jibril, masyita ini sebagai tukang sisir kepada anak Raja Fir'aun. Tuan-tuan, pada ketika kata malaikat ni, bainama hiya tamsutu binta Fir'aun, masyita ini pada satu hari dia menyisir rambutnya, menyisir rambut anak Fir'aun. Selepas menyisir, tiba-tiba sakatan mustu, sisir ini pun tiba-tiba jatuh, tuan-tuan. Bila jatuh, apa jadi? Dia sebut perkataan, disebut apa? Bismillahirrahmanirrahim, ta'isa Fir'aun. Itu yang disebut. Ini yang kantoi ini, sebelum ni tak tahu yang masjid ini punya Tuhan. Daripada situlah masjid tadi kantoi oleh melalui anak Fir'aun itu sendiri. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahimakumullah, fizakumullah. Ini dah masuk waktu dia berdepan. Jadi bila mana dia ambil sisi, tuan-tuan, dia sebut dengan perkataan Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ta'isa Fir'aun. Apa makna ta'isa? Ulama sebut ta'isa itu maknanya wa khaba wa khasira, iaitu rugi Fir'aun, tuan-tuan. Dengan menyebut nama Allah, rugilah Fir'aun. Itu maksudnya. Ini hebatnya Bismillah. Bismillah ini kehebatan dia, kalau kita rujuk umpamanya dalam kitab Syarah kepada Safinatul Najah Kasifatus Sajah, apa kata ulama? Wa min khawasiha, di antara kehebatan, keistimewaan Bismillahirrahmanirrahim saja. Ada keistimewaan, dia kata ulama. Apa dia kata ulama? Man qara'a aw man talaha indan naum, orang kalau baca Bismillahirrahmanirrahim ketika nak tidur, tuan-tuan, kejap lagi bangun pasal nanti balik rumah pukul 11-12 kita nak tidur kan. Kata ulama, siapa yang baca Bismillahirrahmanirrahim berapa kali? Ihda wa ishrina marrah, kata ulama. Dalam kitab Kasyafatus Sajah dibaca sebanyak 21 kali Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum nak tidur, Bismillahirrahmanirrahim, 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 sampai 21 kali. Alright? Maka orang yang baca ini, kata ulama, aminatilkal lailah minasyaitan, orang itu akan selamat daripada gangguan syaitan. Sebab tu, tuan-tuan, ada kadang kita tak boleh tidur kan, bacalah Bismillah tu, baca 21 kali, tuan-tuan. InsyaAllah lena kita, aman, tenang hati kita, tuan-tuan. Nampak? Kena baca, tuan-tuan. Kadang-kadang tak boleh tidur, nampak kan? Gangguan syaitan. Itu pertama, orang yang baca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali. Ini masa dah masih sah, kita pergi laluan dulu aja, insyaAllah.
Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah fi taala, kita sambung sekalian terjadi insya-Allah. Nazir kita sebut sampai pukul 9 Ustaz itu. Jadi tak sempat tuan-tuan banyak tadi. Baik. Jadi fadilah keistimewaan dalam lafaz bismillah saja. Pertama kata ulama, maka kalau baca ayat ini 21 kali waktu malam kita tuan-tuan, selamat daripada gangguan syaitan. Kedua, siapa yang baca 21 kali nak tidur kata ulama, maka amina baitahu minas sariqah, maka rumahnya akan selamat daripada pencuri tuan-tuan. So yang kaya-kaya ni kena bacalah. Tapi tuan-tuan, yang kaya ni jangan lupa zakat. Yang kaya kadang-kadang jangan marah bila mana ada pencuri masuk dan katakan dia ambilnya. Itu ada sebab itu. Ada hikmah sebenarnya tuan-tuan. Sebab kaya mungkin dia tak bayar zakat, boleh jadi. Maka Allah bagi pencuri masuk ke situ. Jadi pastikan tuan-tuan, semua nak selamat. Kata ulama, bacalah nak tidur tu bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Kedua, maka rumahnya akan selamat daripada pencuri-pencuri. Yang ketiga, siapa yang baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali ketika nak tidur, kata ulama, wa amina min mautil fujati, kata ulama, orang itu akan selamat daripada mati mengejut. Tuan-tuan, kita tak mau mati dalam keadaan begitu. Jadi pastikan nak tidur, bacalah bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairu zalika minal balaya afadahu Ahmad As-Sawi dalam kitab Syarah Kasifatus Sabar. Dan begitu juga dan lain-lain daripada bala, daripada disebutkan. Maknanya banyak lagi tuan-tuan fadilah keistimewaan orang yang baca bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dan muslimat. Jadi kembali kepada kisahnya masih tadi. Bila ambil bismillahirrahmanirrahim, ta'isa Fir'aun kata. Maka anak Fir'aun ini dengar dengan apa yang dikata oleh Masyidah. Bila dengar, tuan-tuan fahamlah maksud dia. Dia sebab apa? Awlaki rabbun ghaira abi, dikata. Masyidah, adakah kamu punya Tuhan selain ayahku? Tuan-tuan, ini soalan anak kepada Fir'aun yang disisir, yang disikat oleh Masyidah. Bila kantoi tuan-tuan, sebenarnya tak kantoi. Tak tahu yang dia itu bukan semua orang bertuhankan Fir'aun. Dia tak bertuhankan, tapi sebab ditunjukkan oleh Allah, masa itulah dia tahu, baru tahu. Bila tahu, apa kata anaknya? Masyidah, afa'uh biru zalika abi, maukah aku ceritakan khabar ini, kejadian ini kepada ayah saya? Tuan-tuan, kalau kita membaca, tuan-tuan, ini Fir'aun adalah raja yang zalim. Bukan main orang, ini raja yang paling zalim ni. Ganas, tuan-tuan, tak kenal insan, tak ada kasih sayang. Ini Fir'aun. Jadi anak kata, maukah Masyidah aku ceritakan, aku khabarkan dan aku adukan terjadi kepada ayah saya? Masyidah, tuan, orang yang mantap iman dia, apa dia jawab? Qala na'am, silakan. Allahu Akbar, tuan. Sebelum dia menyatakan siapa yang tak bertuhankan aku, kata Fir'aun, semua akan dibunuh. Memang dibunuh terus, tuan-tuan. Semua orang tunduk kepada Fir'aun ketika itu. Itu yang raja zalim. Jadi Masyidah pun jawab, ya silakan, tak apa. Maka anak pun tuan-tuan ini, anak dia ni Fir'aun ni terus bagi tahu kepada ayah dia. Bila tahu, tuan-tuan, bagi tahu apa macam?
Fada'aha ilaihi. Maka Fir'aun ini memanggil supaya menghadap kepada Fir'aun Masyitah. Maka dipanggil. Dia dipanggil, tuan-tuan, apa Fir'aun kata? Ya Masyitah, aulaki rabbun ghairi. Dia kata, adakah kamu betul kamu punya Tuhan selain aku? Tuan-tuan, ini bukan senang, ini berdepan dengan raja. Berdepan dengan raja lain, tuan-tuan. Bukan macam kita berdepan dengan kawan kita. Kawan kita itu macam biasa. Cuba duduk dengan orang-orang pangkat ni, tuan-tuan, ya. Ada lain macam dia punya suasana lain. Apatah lagi kita nak bercakap benda yang hak ni, bukan senang. Kalau pemimpin yang baik, yang bagus, yang adil, mungkin ada gugupnya, tapi tak ada masalah lah, sebab pengaruh dia kan jadi gugup. Ini bukan pemimpin yang adil, yang baik, tapi pemimpin yang zalim. Silap cakap, pancung, tuan-tuan. Coba bayangkan, tuan-tuan, pada diri kita apa macam. Bukan senang nak kata benar di depan pemimpin penguasa yang zalim, tuan-tuan. Cukup mencabar keimanan. Sebab tu Nabi sebut kulil haqqa walau kana murran. Katakan yang benar sekalipun pahit. Benda ini betul. Tapi kalau kita nak cakap tu, tuan-tuan, kan, Allahu Akbar, bukan senang, tuan-tuan. Ada baru-baru ini diviralkan. Minta maaf saya kata, ini berbicara pasal Islam, bukan saya kata politik. Apa dia kata? Dalam masjid tak boleh sebut politik. Betul, kita dalam kita ni mungkin apa, ini tak boleh sebenarnya, kan? Tapi kata ustaz ni, tuan-tuan, perlu kita buka minda kita. Islam ini ada politik. Islam ada politik. Cuma hari ini politik dia tak kena. Sebab tu dia kata bila cakap politik kotor. Yang kotor ni orang yang mau politik tak betul. Itu sebenarnya Nabi kita berpolitik, tuan-tuan. Politik ni menegakkan apa politik? As-siyasatu apa? Iqamuddin, iqamatuddin, wasiyasatuddin, wasiyasatun dunyawiyah. Politiknya apa? Menegakkan agama dan mentadbir dunia. Nampak betul? Itulah politik. Tiba-tiba tak boleh bercakap politik. Kata ulama ni tak disebut. Kalau kita dipisahkan benda ni, orang itu of course sekular, betul. Sekular apa sekular? Memisahkan antara agama dengan kehidupan. Islam tak boleh. Islam dia menyeluruh. Daripada buka mata sampai tutup mata, semua amal ibadat kita, perbuatan kita mesti berlandaskan agama. Nampak tu? Tuan-tuan, ini cabaran kita sebenarnya, tuan-tuan. Cabaran kepada pendakwah. Allahu Akbar. Siapa Masyitah berdepan dengan raja yang zalim ini. Betul tak kamu punya Tuhan selain aku ini? Tuan-tuan, disebut jawab dengan mantap. Apa dia kata? Qalat na'am Rabbi wa rabbuka Allah. Allah Akbar. Dengar elok raja, dia kata Masyitah, dengar elok, saya akan jawab. Kamu tanya saya punya Tuhan, saya jawab ya, saya punya Tuhan. Tuhan aku adalah Tuhan aku dan Tuhan kamu adalah Allah. Allah Akbar. Cukup mencabar, terpelanting di punya hati Fir'aun. Raja zalim bukan sesenang. Kalau kita belum tentu boleh sebut, tuan-tuan. Allah Akbar. Ini nak menguji keimanan. Ini dikatakan iman mantap ni. Allah Akbar. Bila sebut ni, murka Fir'aun dengan mata merah berubah sekaligus, tuan-tuan. Allah Akbar. Disebutkan Masyitah itu adalah wa kanal mar'a abanani wa zawjun. Masyitah ini punya dua cahaya mata dan suami. Maknanya semua 4 orang. Lepas kejadian itu, apa macam?
Maka sekali lagi faqursila alaihi. Kata ulama Masita ini dipanggil balik oleh Fir'aun. Dipanggil balik Fir'aun Masita bersama suaminya. Dipanggil untuk apa? Apa tujuan Fir'aun itu? Farawadal mar'ah, kata ulama. Fir'aun ini memanggil dengan tujuan untuk dirayu, dipujuk supaya Masita beserta suaminya ditentuan ayyuraji'a an dinihima, supaya keduanya ini kembali semula kepada agama yang asal. Maknanya seluruh kedua daripada Islam lah. Betul. Bila dipujuk, dirayu ni, apa jawapan Masita ni? Fa'abaya, dia tak mau. Dipujuk, dirayu, tak mau, tuan-tuan. Oh, lepas tu ini memang betul-betul iman mantap. Akhirnya bila tak mau, maka ambil tindakan yang drastik, yang last sekali oleh Fir'aun. Apa dia? Fir'aun sebut, kalau macam itu kata Fir'aun, inni qatilukum. Tuan-tuan, ini dah habis dah. Kalau kamu Masita bersama suami kamu tak mau kembali kepada agama yang asal, aku akan bunuh kamu. Oh, tuan-tuan, apa macam? Kalau kita mencinta macam mana, tuan-tuan? Macam mana? Tak masuk kepada agama asal, aku akan bunuh kamu. Bukan memain, tuan-tuan. Bila jawapan ini, dengar jawapan daripada ini, daripada raja ni, apa sebuah cerita sebut? Qalat ihsanan minka ilaina, gitu. Allahu Akbar. Apa maksudnya, tuan-tuan? Kalau itu yang kamu buat, kata Masita, itu sangat baik dari kamu untuk kami. Allahu Akbar. Suka, tuan-tuan. Nak dibunuh dia suka. Sungguh baik. Itu terbaik tu daripada kamu untuk kami, kata Masita. Tapi ingat raja, kata Fir'aun, kata Masita, jika kamu melakukan ini, saya minta satu saja. Jika dapat, in qataltuna fad'al fi baitin wahid, dia kata. Jika sekiranya kamu bunuh kami sekeluarga ini, maka aku minta kepada kamu raja, jadikan, buatkan satu tempat, fatufina fihi, kemudian kami masukkan dan kebumikan di satu tempat tersebut. Orang dulu, tuan-tuan, syariatnya lain. Kita tak boleh lah tak begini. Ini permintaan Masita kepada Fir'aun. Bila kamu bunuh nanti, maka akan menjadikan, kebumikan keluarga ini satu kuburan. Bila jawapannya patut, Fir'aun kata, qala zaka laki, itu baik, itu hak kamu, saya akan tunaikan. Allahu Akbar. Bila tak ada lagi, tuan-tuan, perundingan, buntukan, maka Fir'aun apa buat? Fir'aun menyuruh kepada huru balang dia untuk mengambil bakara. Bakara, fa'amara bikara bibakaratin minuhas, dalam kitab tersebut. Bakara itu apa? Bukan lembu. Bakara betul, bakara itu lembu. Tapi bakara kat sini bukan makna lembu. Kata ulama, bakara ay minal kidril kabir, kuali yang besar tu. Fir'aun menyuruh kepada huru balang dia, tentara dia, supaya ambilkan kuali yang besar. Kuali besar, tuan-tuan. Bawa sini, kata Fir'aun, bawa. Lepas tu dah bawa, di bawah dia dinyalakan api. Menyala api, tuan-tuan, kan? Dan menyala api apa jadi? Di kuali itu diletak apa? Diletak minyak. Macam kita nak goreng ikan, ayam, kita goreng itu sedap, tuan-tuan. Allahu Akbar. Jadi bila dah menyala, minyak dia letak, terus mendidih. Bila mendidih, tuan-tuan, di situ lagi nak menguji lagi sekali keimanan Masita. Ini Fir'aun punya kerja, supaya dia kembali kepada agama yang asal. Bila mendidih, tuan-tuan, maka Fir'aun kata, wahai Masita, lompatlah kamu itu.
lompatlah kamu ke dalamnya gitu. Oh, orang mata iman tuan-tuan tak takut. Maka pertama melompat siapa? Suami dia melompat ke kuali tersebut. Bila melompat apa jadi? Hangus tuan-tuan, tergeletak. Tapi bukan mati kata macam Yahudi hari ini. Walaupun kena goreng, harum semerbaknya. Allahu Akbar. Ni berani tuan-tuan nampak menguji keimanan sungguh ni Pak. Suami mati. Lepas tu melompat lagi satu anak ini. Lompat anak, berbeda mati. Tak lama tu pun kena goreng. Allahu Akbar. Akhirnya sampailah hatta balau asghar ar-radhi, kata ulama. Sampailah kepada anak yang kecil, yang anak ini masih dalam buayan ibu, tengah menyusu tuan-tuan. Allahu Akbar. Berapa umur dia, kata ulama? Sebutkan umur anak masih ketika umur sama niatu asyurin, 8 bulan tuan-tuan. Of course lah 8 bulan ini masih menyusu pada mak. Betul? Ini lagi menguji keimanan dia. Allahu Akbar. Bila sampai kepada anak itu tuan, tersentak hati Masyidah ini. Di situ dia bergejolak iman dia. Hampir-hampir Masyidah ini tuan-tuan ikut rentak Fir'aun. Ikut rentak Fir'aun sebab tak sanggup tengok anak ini tuan-tuan. Anak kecil. Allahu Akbar. Akhirnya apa jadi? Ketika mak ni disuruh Masyidah ni tuan-tuan, ada perasaan macam itu, tiba-tiba dengan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan kepada anak ni apa jadi? Anak ni dalam buayan dalam umur 8 bulan tuan-tuan, boleh bercakap pula anak tu. 8 bulan boleh bercakap tuan-tuan, macam kita. Allahu Akbar. Ni nak pertolongan Allah bagi nak. Apa dia kata? Ketika ibu sedang dilema melompat ke tidak, nak ikut Fir'aun ke tidak, anak ini bagi petunjuk. Apa kata anak ini? Ya ummi, wahai ibu aku, dia kata. Qi'i, kata dia. Wahai ibu. Apa ki? Irimi nafsaka finnar, kata dia. Jelas tuan tersebut. Ibu, lompat ibu, lompat, campakkan diri kamu dalam api itu. Cepat ibu. Allahu Akbar. Wala tataqa'asa, ay wala tata'akhkhar li ajli. Ibu jangan bimbang, ibu jangan melambat-lambatkan, jangan bimbang sebabkan aku, kata bibi ni tuan-tuan. Allahu Akbar. Ini lagi lah bila sebut ni tuan-tuan, menguatkan naik balik ke mana ibu dia. Itu Masyidah. Jangan bimbangkan aku, dia kata. Ibu, cepat ibu, lemparkan dulu aku, dia kata. Lemparkan aku dulu, lemparkan. Lepas aku lemparkan, ibu barulah masuk sekali. Allahu Akbar. Akhirnya tuan-tuan, dilemparkan dia anak ni dalam kandungan, dalam buayan tadi. Dilempar, lepas tu dah dilempar, maka akhirnya barulah dia melompat ke dalam kuali tersebut. Akhirnya sekeluarga meninggal dunia. Inilah kisah bau-bauan yang dihidup oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang bermakna, ulama sebut di antara baby yang boleh bercakap di sini ada 4 orang. Pertama, anak Masyidah ini. Kedua, Syahid Yusuf, saksi kepada Nabi Yusuf. Yang ketiga, Syahid Jur'an, saksi kepada Jur'an. Yang keempat adalah Nabi Isa AS. Saya cuba nak bahas ni, tak sempat tuan-tuan. Tuan-tuan ada pukul 9, dia bukan saya pukul 9 Ustaz. Dan banyak lagi saya dah sebut tuan-tuan. Baru satu kisah, 2 kisah, banyak lagi. Allahu Akbar. Dan last sekali, last sekali nah, Mi'raj pula. Nabi daripada pertama jumpa Nabi Adam, langit kedua jumpa Nabi, 2 Nabi, Zakaria bin Yahya, Isa bin Maryam, dan ketiga Nabi Yusuf, keempat
Nabi Idris, 5 Nabi Harun, 6 Nabi Musa, 7 Nabi Ibrahim. Ini saya banyak lagi sebenarnya cerita ni. Last kali tuan-tuan, Nabi setakat sampai 7 langit je kan. Lepas tu sampai Sidratul Muntaha. Mereka tak mampu nak pergi sana. Naik mustawa lagi ke atas. Di mustawa inilah tak ada siapa tuan-tuan. Tiba-tiba di situ ada seorang lelaki. Disebutkan ulama di situ Nabi sampai ke mustawa, di situ mendengar sariful aqlam, tinta penahnya. Di situ Nabi melihat orang yang ghaib, yang sama-samar, yang kedudukannya min nuril arsy, berada di nur aras. Nabi sebut, kata Nabi, semua sebenarnya tak ada Nabi, dia tak ada. Tiba-tiba atas tu, di situ dah, lepas tu jumpa dengan Allah. Dia kata Rasulullah, Nabi tak ada siapa dah. Man haza, siapa ni? Nabi sebut sendiri. Maka ada suara jawab, kata Nabi, adakah ini malaikat? Jawapan suara, dia bukan malaikat. Lepas tu Nabi tanya balik, siapa ni? Adakah dia Nabi? Suara berjawab, dia bukan Nabi. Habis itu dia jawab, hadar rajulun, ini orang lelaki biasa, tapi masa hidupnya, kata suara di tuan-tuan, ada 3 amalan yang dibuat di masa hidupnya. Tinggi dia terrupanya nak tepat. Pertama masa hidupnya, pertama amalan dia, kata suara ni bagi kepada Nabi, masa hidupnya orang lelaki ini tuan-tuan, lisannya wakana lisanhu tabu bi zikrillah. Lisan orang lelaki ini sentiasa basah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, ini amalan dia masa hidupnya. Kedua, amalan dia, kata suara lelaki ini masa hidupnya, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hatinya tuan-tuan selalu dipautkan, digantungkan dengan masjid. Maksudnya apa? Lepas ke masjid, balik nanti, dan keluar daripada masjid, saya akan balik nanti, saya nak datang masjid. Hari-hari tuan-tuan, ya, masa hidup dia keluar masjid, selalu datang masjid, hatinya dipautkan dengan masjid. Okey, Nombor tiga, kata ulama, suara ini bagi tahu masa hidupnya lelaki ini, walam yastassab biwajidahi qattu. Orang lelaki ini, 3 amalan ini yang dibuatnya semasa hidupnya, dia tak pernah menyusahkan ibu bapa dia tuan-tuan. Allahu Akbar. Berat tuan-tuan. Anak ni lelaki ni tuan-tuan tak pernah menyusahkan mak dia, ibu bapa dia. Kaptur sama sekali tak buat tuan-tuan. Allahu Akbar. Rupa-rupanya Allah bagi maka yakin tinggi tuan-tuan. Allah. Inilah tentang bid'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat kita tuan. Nabi semua sampai 7 saja, dia di atas sekali. Allah. Itulah amalan yang dibuat oleh lelaki tersebut. Jadi saya tak sempat tuan-tuan, saya bahas lagi banyak sebenarnya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini ada manfaatnya, khususnya kepada saya sendiri dan umumnya kepada tuan-tuan, puan-puan muslimin, muslimat rahimakumullah wa jazakumullah. Akhirul kalam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil wa ahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami daripada golongan orang-orang yang sentiasa mendengarkan kebaikan dan anugerahkan kepada kami untuk mengikutinya. Allahumma amin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzu bika min syururihim. Allahumma baddil syamlahum wa farriq jam'ahum wa shattit kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallim 'alaihim kalban min kilabika ya qahhar ya jabbar ya muntakib ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mudil as-sahaba wa ya hazimal ahzab, izbil kuffara wal yahuda wal imirika wa mawallahu, izibhum mansurna alim ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqul wa astaghfirullah lakum li wa lakum, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.